Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Kita dapat bersua lagi audio pagi ini dari daerah Tutong untuk berkongsi info semasa dan juga pengisian bahan visual yang kami sediakan. Ya. Baik, alhamdulillah keadaan cuaca juga di sekitar Pekan Tutong dalam keadaan mengizinkan. Mudah-mudahan apapun perancangan bis kita dipermudahkan Allah jua. Baik, sebelum saya kongsikan beberapa kegiatan yang akan berlangsung di sekitar daerah Tutong ini, kita beralih dulu menyaksikan pakej program yang disediakan bersama rakan tugas kita untuk hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio penonton, dapat kita lihat di sekitar kawasan Taman Herba di 7 RKN di Taman Tanjung Bukit Mambangan ini. Dapat kita lihat antaranya ada tawar-tawar, kemudian adanya hanjalewang. Namun untuk pakej program kali ini, apa yang kita ni akan bawakan adalah satu lagi tumbuhan herba yang dinamakan sebagai pagi ini kita akan melihat herba jenis tumbuhan pendingin. Pendingin. Jadi bagaimanakah usul pendingin itu? Dapat sudah kita ni lihat ia berada di bawah saja, yang mana ia tumbuh tidak tinggi. Ia tumbuh berendah saja. Jadi kita ni akan lihat kepada penonton. Inilah dia tanaman ataupun tumbuhan herba yang dinamakan sebagai pendingin. Pendingin merupakan tumbuhan herba dan dikategorikan sebagai tanaman sukulen, iaitu tumbuhan berair yang dipercayai berasal dari Madagaskar dan telah menjadi semula jadi di kawasan tropika dan subtropika yang mendiami di kawasan iklim panas. Saintifiknya, tumbuhan ini dikenali Bryophyllum pinnatum, tumbuhan renek yang tumbuh tinggi sehingga mencapai 1 meter tinggi sahaja. Keunikan tumbuhan dari keluarga Crassulaceae ini mempunyai daun tebal berbentuk melengkung dengan tepi bergerigi dan berupaya menghasilkan bulbil, iaitu umbi tunas yang tumbuh secara vegetatif pada induk daun. Dalam bidang perubatan tradisional, lazimnya pucuk muda daun pendingin yang berada di pangkal atas tumbuhan berkenaan yang dipetik, kerana pucuk muda mempunyai daun yang lembut serta mudah untuk digunakan dibandingkan dengan daun tua. Selain itu, akarnya juga digunakan terutama untuk mengubati sakit dalaman kerana mempunyai khasiat tersendiri. Setelah kami mengambil pohonnya, dicuci terlebih dahulu sehingga bersih segala kotoran dan tanah-tanah yang ada pada pohon tersebut. Baik, ini kita akan menggunakan pucuk muda pendingin terlebih dahulu untuk menunjukkan bagaimana cara penggunaan daun tersebut, dan mungkin boleh terus kongsikan Pak Chia, bagaimana sebenarnya kegunaannya dan juga untuk menggunakannya itu bagaimana? Okey, kita ni menggunakan daun pendingin yang muda, yang muda ni. Baik, kita ni tutuk sampainya lambut. Okay. Jadinya ia ni akan mengeluarkan lendirnya nanti. Baik, seperti yang ada di sini, okey, ditutuk-tutuk dulu. Okey, ya ada mengeluarkan lendir-lendir sedikit. Lepas itu kita ditampalkan di kepala, di dahi, bukan di kepala, di dahi. Kita tampalkan di mana? Okey. Kita tampalkan di mana? Okay. Baik, jadinya boleh kita ni menggunakan cara yang ganjil lah. Kalau yang untuk kepala di dahi ni satu saja kita boleh pakai. Rasanya ia mengeluarkan rasa macam sajuk. Sajuk. Jadi memang tak heranlah kalau dinamakan sebagai pendingin kalau boleh dikaitkan sebenarnya kalau habis kita pernah memakai yang kalau orang damam dan dilekatkan nyara dahi, begitulah rasanya. Rasanya itu ada sajuk. Jadi mungkin Pak Cik boleh kongsikan apa sebenarnya fungsi pendingin muda ni? Salah satu daripadanya adalah untuk tambah sekali kepada orang yang
sakit-sakit kepala ataupun ni orang kita ni mengilu kepala ngilu untuk idenya ia ditampalkan di dahi, ia akan mengeluarkan kepanasan dalam kepala kita ni. Jadi kalau macam migrain apa bolehlah pakai? Boleh dipakai. Baik Auda, ini cara kedua untuk kita ni memanfaatkan penggunaan tanaman herba pendingin. Ini kita ni menggunakan akarnya. Jadi nampak di atas meja ni antara bahan yang akan digunakan adalah jintan hitam. Jadi mungkin Pakcik boleh kongsikan mengapa perlu menggunakan jintan hitam juga? Okey, untuk kita gunakan jintan hitam ini adalah untuk menambahkan rasanya. Okey. Jadinya kalau ia akarnya itu saja, ia akan satu rasa saja. Ya kalau dicampur dengan jintan hitam, ia akan menambah lagi rasanya. Okey, baik. Jadi bagaimana cara kita ni akan menggunakan akar tersebut? Mula-mula sekali bagaimana? Mungkin Pakcik boleh tunjukkan. Okey, ini adalah akar pendingin. Akar pendingin ini kita nak ambil daripada pohonnya. Lepas satu kita dibersihkan. Kita dibersihkan, terus sekali yang ada di sini ni tanah-tanah yang ada di sini kita dibersihkan. Lepas satu nanti baru kita ni merabus ke dia dengan menggunakan air yang sederhana. Bagi mengubati sakit dalam maupun panas dalam, lazimnya orang tua dahulunya menggunakan kaedah merebus akar tumbuhan pendingin. Akar pendingin yang telah dipotong dimasukkan ke dalam air yang sedang direbus dan seterusnya dimasukkan bersama jintan hitam. Fungsi jintan hitam adalah sebagai penambah aroma selain untuk menambah rasa serta baik untuk mengeluarkan angin dalam badan. Campuran tersebut direbus sehingga mendidih dan setelah itu ditunggu seketika sehingga suhu panas air rebusan herba itu berkurangan dan kemudian sedia untuk diminum. Dengan izin Allah, demam panas atau sakit dalaman lain akan berkurangan dalam masa 3 hari bagi mereka yang mengamalkan cara perubatan tradisional ini. Membudidayakan tumbuhan ini tidak begitu sukar oleh kerana ia secara alaminya bukan tumbuhan liar semula jadi di hutan negara ini, maka lebih baik ia dipelihara. Caranya mudah sahaja, iaitu menggunakan tanah gambut, iaitu tanah biasa yang dicampur kompos dan ditanam tumbuhan yang masih terdapat akar itu pada pasu, kemudian disiram sekali sehari sahaja. Selain itu, boleh juga ditanam dari daunnya. Akar tumbuhan akan keluar dari celah daun dalam masa seminggu dan dalam masa 3 bulan pula ia mengeluarkan tunasnya. Sebaiknya disimpan pada tempat yang terlindung dan dipindah ke laman herba setelah tumbuhan membesar subur. Pendingin adalah sejenis tumbuhan yang tahan pada apa jua keadaan cuaca negara ini. Baik penonton, alhamdulillah inilah antara kegunaan daripada daun pendinginan ni yang mana ia boleh dijadikan sebagai herba, yang memang tumbuhan herba yang boleh dijadikan sebagai ubat untuk mengubati demam, khususnya adalah demam, dan juga boleh dijadikan sebagai tanaman hiasan dan sebagainya. Jadi apa yang kami harapkan agar mereka yang menyaksikan kami di sini dapat memperolehi ilmu mengenai dengan tanaman herba pendingin. Jadi ingin saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Pakcik Sisa atas perkongsian ilmunya. Jadi kami kira sampai di sini saja kita bersama. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.